Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini merupakan uh, kuliah kita siri akhir bagi bulan ini insya-Allah. Saya ambil masa sikit sahaja. Speed eh, flash flash mode sebab saya harap uh, kuliah kita pada hari ini berguna untuk anda bukan sahaja untuk memberi ke kefahaman tentang sesuatu dan juga boleh kita gunakan di saat kita berada dalam pandemik ataupun wabak ini. Semua boleh dengar dengan jelas tak suara saya? Angguk-angguk sikit kalau dalam video tu. Boleh jelas eh? Okey, boleh dengar, baik dengar Ustaz. Baiklah. Boleh, boleh. Ha, thank you. Ha, thank you Tuan Razal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dengan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, ya. Harapan saya agar ini berguna buat kita semua. Okey. Yang pertama sekali yang ingin saya tekankan ialah berkenaan dengan wabak penyakit. Wabak penyakit ini pada asal tamadun manusia dulu yang pernah dicatatkan ya Adik Ryan, siapa-siapa sana Adik Razie, uh, Tuan Stadlik wabak Justinian bermula pada abad 5 6 7 Masihi iaitu dalam tahun 541 sehingga 767 AD ya after Christ. Ya wabak Justinian ini disebarkan oleh bakteria ya yang dibawa oleh tikus ya dibawa oleh pedagang-pedagang pada zaman itu daripada Asia ke Eropah ini wabak Justinian ya saya ulang balik dibawa oleh pedagang-pedagang daripada Asia ke Eropah ya Ha, tidak ter, terkira ramainya orang-orang Eropah pada masa itu yang dibunuh oleh wabak ini Baiklah Selepas wabak Justinian Atas sempena nama Emperor Justinian ya, Ialah kematian hitam Ataupun dalam bahasa Inggerisnya Black Death Yang bermula sekitar 1347 sehinggalah 1351 Tahun dia ya dia dibawa oleh bangsa Mongol, Mongolia Dan wabak ini telah menghabiskan Kira-kira 40% orang Eropah pada masa itu Kerana pada masa ini Empire Mongolia, siapa kenal Mongolia? Boleh tahulah Membesarkan empire mereka ya, Meluaskan empire mereka Jadi mereka bukan sahaja membawa empire mereka Mereka juga membawa penyakit yang berasal daripada tempat mereka. Okey, yang ketiga. Ketiga eh. Yang ketiga dinamakan sebagai smallpox, cacar ayam. Eh, cacar ayam. Ah, ha, cacar ayamlah, eh. Ha, penyakit kuno. Penyakit cacar ini, smallpox ini sebenarnya sudah wujud sekitar 3000-4000 tahun dahulu. Dan penyakit ini kategori apa nama? Simtom dia ialah dia akan mengeluarkan satu apa nama serumpama muka kita ni mengerutu macam itu Cacah lah kan ha, smallpox dan ramai golongan-golongan diraja Eropah dan juga rakyat-rakyat Eropah yang mati akibat smallpox dan smallpox ini juga merupakan salah satu wabak yang telah menghancurkan tamadun Maya orang kata Rizal ya eh? Ah, ha, tamadun Maya, ya tamadun Maya ni Mexico lah. Ah, ha, tak tahu Mexico nanti Google cek Mexico, ya. Ah, ha, dibawa oleh orang yang bernama Hernan Cortes. Ah ha, ini Smallpox. Ah, ha. lima um, um, keempat, ah ha, keempat pada tahun 1817 sehingga 1223 dia attack team dengan Spanish flu. Nama dia ialah kolera, kolera hmm, ha, penyakit kolera. Ha, dan kedua-dua penyakit ini telah mematikan kira-kira 100 juta penduduk bumi pada masa itu. Ya dan ianya berakhir pada akhir tahun 1920-an. Dan sekarang ini kita ditimpa oleh musibah penyakit COVID-19. Jadi saya nak tuan-tuan dan puan-puan melihat benda ini. Ya daripada zaman dulu lagi wabak penyakit ini telah wujud ya. Ha, saya ulang balik yang pertama direkodkan ialah Justinian. Black Death, smallpox, kolera, Spanish flu dan yang terbaru sekarang ni COVID-19. Berjuta-juta manusia telah mati. Ya. Antara salah satu punca, punca nomor satu ialah orang duduk beramai-ramai. Ya Adik Ryan, Razik orang duduk beramai-ramai dalam satu tempat sehingga menyebabkan penyakit ini bertambah uh, merebak. Ya, bertambah kuat. Apa uh, nama ni dia punya penularan penyakit ini dan bagaimana penyakit ini hilang ya bagaimana penyakit ini hilang baik saya kongsikan penyakit ini hilang ada dua dua eh satu dia mematikan manusia-manusia yang kurang lemah yang kena jangkit tu terus mati yang kedua dia mewujudkan satu immunity di dalam badan manusia dua ni ini yang paling biasa orang-orang tahulah daripada zaman Justinian sehinggalah korera dan spanish flu ya dia orang-orang yang ialah lemah ini badan dia lemah imuniti dia lemah dia dah mati jadi orang yang hidup ialah orang yang berimuniti terhadap penyakit ini imuniti ini maksudnya ketahanan badan kamu melawan sesebuah penyakit ya jadi saya terang balik punca dia ialah orang duduk beramai-ramai empire kan berperang-perang zaman zaman dulu orang perang-perang ramai-ramai penyakit itu merebak ya Ha, jadi covid 19 ini juga adalah seperti ulangan ya raziq Razia, ha, Razia nyo ngelihat dia <laughs> ha, ulangan ha, penyakit dulu-dulu kan ha. sejarah berulang walau siapapun dalangnya ya saya ulang balik sejarah berulang walau siapapun kita fikir dalang yang membawa me meletakkan penyakit ini ya jadi apa yang kita perlu buat Ya, jadi apakah yang kita perlu buat untuk kita menghindari penyakit sebegini? Ya, kita perlu bersedia, ya, dan juga berada dalam sesuatu kelompok pasukan ataupun kumpulan. Ha, yang apa yang dimasukkan oleh kelompok pasukan dan kumpulan ini Nabi berpesan, nampak? Nabi berpesan daripada Imam Muslim. Apabila ada wabak yang datang, apabila ditempatkan kita, jangan keluar ya ah Justin yang thank you. Jadi Nabi berpesan dalam Imam Muslim apabila ada wabak janganlah kamu pergi ke situ dan apabila tempat kamu itu ada wabak janganlah kamu keluar. Ha, ini Nabi pesan, ya. Ha, sebab wabak penyakit satu sampai Covid adalah akibat daripada pergerakan manusia dan manusia yang tidak mahu mengasingkan diri sendiri. Dan bagaimana penyakit ini mungkin berakhir orang kata apabila orang-orang yang kena tu dia dah tak ada ataupun timbulnya imuniti dalam badan manusia. Okey. So ini serba sedikit yang saya ingin bincangkan bawa dengan tuan-tuan dan puan-puan perihal penyakit-penyakit yang pernah melanda dunia pada masa dulu dan sekarang. Ya Ia seumpama sebuah sejarah KSB yang berulang yang berputar kembali ya yang tahan terus hidup Maka yang dikenakan penyakit tu ha, Tak boleh lah Tapi kita Alhamdulillah zaman moden ini Ada banyak dari perubatan ya moden dan sebagainya Dan Nabi berpesan daripada awal dah 1400 tahun dulu dia pesan dah ha, Macam mana kita nak mengelak penyakit ini ya ha, Begitu Baiklah Apa yang perlu kita buat Apa yang perlu kita buat Apa yang perlu kita buat ke ICIB Nombor satu Kita boleh bersedia dengan Menyimpan barang apa? barang makanan dan sebagainya, menyimpan wang. Menyimpanlah apa yang patut untuk kita bersedia sebab kita tak tahu Rizal ya. Ha sampai mana bilakah habisnya wabak ini? Ha, jadi kita perlu simpan. Saya ada jumpa tuan Razal, saya ada jumpa satu group. Assalamualaikum hmm. warahmatullahi puan uh, Nur Azlina ya. Ha, saya ada jumpa satu group. Nama dia group prepare ya? nama dia. Ha, dia menggalakkan manusia untuk menyimpan Dan juga menggalakkan manusia untuk bersedia Tahun depan kiamat katanya ya. Jadi kita ni sebagai manusia yang biasa-biasa Kita bersedia juga Tapi jangan terlalu ekstrim ya. Simpan Nombor satu Nombor dua Ialah kita bersatu Bersatu macam mana? Kita mewujudkan suatu pasukan ya. Hmm. Mewujudkan satu pasukan Apa nama ni? Untuk kita menghadapi apa sahaja yang bakal berlaku okay? Ini cara kita dua Jadi inilah Tuan Razal Inilah yang kita bina ni adik Iman Oh itu adik Iman Dan nampak sudah kamu di mana tu Di Sabah ke kamu tu uh, Inilah pasukan kita kat SAB Bila apa-apa berlaku Ini this is our team Our group that we can rely on Yang kita boleh Yang kita boleh uh, Bergantung dengan mereka Dengan kita sesama kita Ya, grup nomor satu tadi simpan bersedia. Nomor dua ialah bersatu kesatuan. Ya, baik. So ini dah habis pasal penyakit ya. Ah, ha, tadi bagi yang baru masuk, ha, ha, saya dah terangkan tadi perihal penyakit penyakit ya. Ah, ha, cerita daripada penyakit wabak Justinian. Thank you Puan Syuhada, tolong tulis ha, kepada wabak Black Death, kepada smallpox, kepada kolera, kepada COVID. Ini merupakan ulangan. Sejarah, ya. Ha, Ustazah Sasabila nak join, okay. Alhamdulillah. Baiklah. Selepas habis penyakit ini kita dah tahu, ianya akan berlaku, ia berulang dan berulang. Ya, mungkin sampai kiamat kita tak pasti. Sebab bukan kita yang menentukan hari kiamat, ya. Ha, jangan kita sebagai manusia ini pandai-pandai nak kata tahun depan kiamat, besok kiamat tak tahu, ya. Allah sendiri punya rahsia itu. Itu adalah rahsia Allah, ya. Terbaik Puan Noor Syuhada okay, Thank you uh, Tuan Razah Thank you Puan Noor Syuhada ya. Nah, ini rahsia Allah Yang perlu kita buat sekarang ni Tuan Zul, Ryan, Naim, Satya Sudan Dan semua kawan-kawan di sana Ialah kita perlu bersedia Dan kita perlu bersatu padu Ya Di Kajang ini Alhamdulillah Inilah tim kita Jika apa-apa berlaku Kita boleh ber, bekerjasama Bersatu padu Saling memerlukan di antara kumpulan ini So this is the team Inilah objektif kita dalam membentuk Sesebuah pasukan jika berlakunya teruk lagi apa nama ni peristiwa ini ataupun covid dan sebagainya ini. Okey, kita dah faham pasal penyakit yang kedua dan yang terakhir untuk malam ini ialah industri yang terus berkembang hidup ketika pandemik. Jadi saya minta tuan-tuan dan puan-puan ambil ingat, ambil peka industri kerana industri yang saya maksudkan ini ialah bidang pekerjaan apakah yang kekal hidup. Walaupun dilanda wabak penyakit Lain kiamat lah, kiamat tak boleh hidup apa lah kan ha, Macam saya cakap dengan Rizal tadi lah Kalau kiamat dah matahari tu Terbenam daripada arah barat eh, macam tu ha, Dah tak boleh buat apa lah ha? Ha, Dah tak boleh buat apa Ya, ha, Di situ hanya amal kita yang sebelum itu sahaja yang dikira Okay, baik Industri yang masih hidup Semasa pandemik Sebelum saya mengulas tentang Industri yang hidup semasa pandemik Saya ingin berkongsi sebaik sedikit ya Ustazah, Ustazah Bila Selamat datang Dan tuan-tuan dan perempuan yang baru Berkenaan dengan industri apa yang teruk Ya Kak Isayabi faham tak apa saya cakap ni Adik Iman faham tak apa saya cakap adik Faham adik Iman ha, okay, ya. Industri apa yang terjejas Nombor satu Saya bagi tahulah ya ha, Nombor satu Industri teater nama dia Industri panggung wayang Live show Dan sebagainya A B Industri apa? Kedai-kedai jenama Industri yang terjejas teruk eh? Industri Yang ketiga Industri berasaskan ofis Sekarang ni nampak kelas kita dah online Jadi saya seru kawan-kawan, tuan-tuan dan perempuan Sila perbaiki barang-barang teknologi kita Ya, kita menggunakan teknologi semaksimum yang mungkin ya, Mungkin memerlukan sedikit pengorbanan ya. Nombor D yang keempat industri perancongan travel ya Raziq ha, industri pelancongan travel ini yang terjejas teruk tak kiralah apa penyakit korera ke justinian ke black death ke semapok ke dan sebagainya inilah dia yang terjejas teruk dan yang terakhir sekali industri pembuatan yang terjejas ya pembuatan apa pembuatan kereta dan macam-macam memang teruk kan terjejas ramai kirang yang tutup kedai yang tutup dan sebagainya jadi kita dah diberi Allah Subhanahu Wa Taala dengan sedikit ilmu yang saya kongsikan ini. Ilmu ni bukan dari saya ya. Saya tak nak cakap oh ustaz ni taklah bukan, bukan saya yang punya ya. Saya share mana yang saya rasa sesuai. Ya. Jadi kita perlulah mengambil peka, mengambil peranan dalam bidang pekerjaan, dalam bidang industri baru yang boleh menyelamatkan kita dikala kita dilanda oleh masalah wabak penyakit ini. Nombor satu, ini banyak orang buat sekarang. Nombor satu, industri online dalam talian. Ya, nombor satu, yang hidup eh. Tak kira wabak penyakit apa eh, bukan hari kiamat eh, bukan perang, bukan hari kiamat eh. Wabak penyakit ini serang kita, industri ini hidup. A ialah industri online. Perniagaan dalam talian. Ya puan Nur Azlina, ha, perniagaan uh, perniagaan dalam talian kelas dalam talian dan sebagainya A B industri realiti maya ya ha ini saling kait saling kait dengan online ya ha. dunia maya yang akan mengawal macam-macam uh, perkara contoh graduation perkahwinan sekarang ni orang kahwin online nampak muka je betul tak puan zelina tu puan zelina tu ha betul tak puan kan ha. orang kahwin online itu nama dia augmented reality industri ini yang berkembang jadi kalau kawan-kawan rasa oh ada bakat dalam bidang ni, ah teruskan. Ha, industri ketiga, industri game, video game, hiburan, hiburan dalam talian. Ha, hiburan dalam talian. Jangan jangan salah anggap saya. Bukan maksud saya kita main game 24 jam, tidak. Dia bukan semestinya game 24 jam. Dia boleh kita buat dalam bentuk keislaman. Ya ibuku, e buku ibuku e ya. Tuan Zul tulis ibuku e pasal apa? Pasal polis. Adik Ryan tulis pasal arkitek. Adik Iman tulis pasal apa? Desain baju dan sebagainya. Ha, boleh. Ini nama dia ibuku. E buku Industri keempat yang hidup ialah tenaga yang boleh diperbaharui. Ya, tenaga yang boleh diperbaharui. Yaitu sekarang ni kita boleh melihat, menginvest, melabur, menggunakan tenaga solar dan sebagainya. Tenaga yang boleh diperbaharui. Yang kelima ialah famous ni perubatan. Ya, jual ubat. Medical and supply. Sekarang ni orang beli mask betul tak Tuan Razal? Orang dah sibuk beli mask, beli hand sanitizer. Apa lagi? Macam-macam. Ha, ini adalah industri yang hidup di kala wabak penyakit. Ya, ha, mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh berfikir, oh ini boleh saya ceburi untuk kesinambungan hidup saya dan keluarga ya ha, industri perubatan vitamin sekarang ni orang makan vitamin ha, macam saya beli vitamin C contoh Kai beli vitamin C contoh ya ha. dan yang terakhir sekali tuan-tuan dan puan-puan ialah industri penghantaran delivery delivery service ya saya ulang balik daripada daripada A sampai F ini industri yang naik atau berkembang ketika wabak penyakit pandemik ini ialah industri online online maksudnya dalam talian ya B augmented reality maksudnya reality maya hologram dan sebagainya C industri hiburan video game e-buku dan sebagainya D oh, hmm, guna tangan ni aku guna tangan ni ha. D industri teknologi yang boleh diperbaharui ya mungkin kita boleh bercucuk tanam dalam rumah di iman ha. hidroponik B ya hidroponik Adik Khaira, hidroponik Tuan Razal Kita boleh buat hidroponik dalam rumah Saya pun dah mula sikit-sikit ya. -sikit. Puan Syuhada tahu, Mama Su tahu ya. Medical, sebab saya belajar daripada dia Dia ajar saya, oh buat ni Ustaz Okey, saya follow, ha, mana tahu Dan E, E ya yeah. E, industri perubatan Medical, supply medical Glove, penutup muka apa lagi yang apa-apa sahaja yang menjaga kesihatan orang ha, hand sanitizer vitamin dan sebagainya boleh tuan-tuan dan puan-puan cuba lihat di dalam internet di dalam buku untuk menceburi bidang ini untuk kelangsungan hidup kita di muka bumi ini ya ha, dan yang terakhir sekali f ialah industri penghantaran ya sekarang kita boleh lihat ha, e apa nama tu ha, grab food panda food Lala Move dan sebagainya Ini adalah industri masa depan yang akan kekal hidup di kala pandemik ini Baiklah Daripada semua ini saya simpulkan sekali lagi Ustazah Sasabila, Puan Azlina, Kaisyah Puan Syuhada, Riza dengan saya di sini Kain, Naim Satya Sudan, Ustaz Lek Yang pertama tadi saya cakap Perihal wabak-wabak yang melanda Yang pernah melanda dunia Sampailah sekarang COVID-19 Ya boleh cek di Google Justinian dan sebagainya yang kedua, sikap yang perlu kita buat untuk kita bersedia dalam menghadapi semua ini dan menyimpan ya, sedia, simpan, berkawan, bersatu, berpasukan, ya. Ha, lepas itu industri yang teruk semasa pandemik, industri yang mati. Saya dah terangkan tadi, industri teater, industri kedai-kedai jenama, industri office, travel and agency, ha, apa nama ni? manufacturing, pembuatan. Dan apakah industri yang naik mendadak ketika Covid-19 ataupun wabak penyakit Online, augmented reality, video game ataupun hiburan Renewable technology, teknologi yang boleh diperbaharui Dan uh, lepas itu medical dan yang terakhir sekali delivery So saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh melihat dengan jelas uh, Idea saya di sini, uh, kuliah ini ada kaitan dengan kehidupan Dan saya harap benda ini berguna untuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian Baiklah, ha, di situ sahaja kuliah saya pada hari ini Di sini sahaja, saya harap faham Ada soalan, saya bagi masa untuk bertanya Ya, yeah. uh, sekarang ya, yeah. jika ada sebarang soalan Silakan Ada soalan? Uh, Ustaz Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. ada Ryan, Ya, yeah, uh, silakan uh, Ya, yeah. uh, berkaitan dengan wabak apa pengajaran yang kita boleh belajar daripada babak ni contohnya macam ada yang mengata bahawa uh, uh, pemakanan manusia yang memakan contohnya tikus uh, atau kelawar yang menyebabkan virus semua babak ni tersebar Ya yeah, terima kasih hadik Ryan. Soalan yang sangat bagus, very good. So listen carefully, cek listen carefully. <laughs> Ah, tapi betul, ledek. Daripada wabak Justinian, Black Death, Smallpox, mereka suka makan benda-benda pelik ni. Ha, makan tikus, wabak Justinian. Suka duduk-duduk dengan tikus, wabak Justinian. Black Death tikus, ya. Yeah? Smallpox, dia bawa semua benda daripada Eropah ke negara Mexico. Di dalam sejarah dah menunjukkan bahawa jika kita suka makan benda-benda pelik macam ini, penyakit macam ni dah wujud. Ha, wujud lama dah. Justinian dah ada Black Death dah ada Kerana kita memakan benda pelik Tapi manusia ni dia buat dia apa Manusia ni mudah lupa Manusia ni dia selalu lupa Kan Hari-hari kena bagi tahu. Kalau tidak bagi tahu dia lupa Dia makan juga Macam itu Ini sudah tentu Benda yang berlaku Benda yang dia orang makan ha, Jadi harap ada yang belajar Untuk seketika Tentang Kenapa wabak penyakit ini melanda Dan kita ini Kamu orang ini Kita-kita ni Yang saya sampaikan kuliah ini Harap kita tidak memakan benda-benda pelik macam ini ha, kelawar apa namanya tikus sebab so, binatang ini adalah binatang perosak ya ha, binatang ini adalah binatang perosak kan Allah dah menyatakan binatang ini adalah binatang yang akan merosakkan tanaman dan sebagainya tapi manusia masih lagi nak makan ha, itulah sebabnya jadinya Justinian Black Death Smapok ni semua ha, kolera ni semua ha, beris ya kekotoran ha, Spanish flu nampak tak bila mereka berperang dulu di dalam tempat mereka tu apa nama dia, dia punya lubang untuk dia orang berperang tu uh, tembok uh, terorong tu dalam tu penuh dengan tikus uh, macam mana tak berlakunya Spanish flu walaupun Spanish flu ini berasal daripada Amerika uh, tapi dia berkembang biak di Eropah ya yeah? uh, macam itu adakah saya sudah menjawab soalan adik Ryan people never learn so we must learn every day about it ya yeah? we must have knowledge about it every day we must being told atau told somebody or tell somebody or teach somebody about this uh, penyakit about this disease that we should not consume benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wataala itulah keindahannya Islam faham itulah keindahannya Islam ya yeah? ha, dia tak bagi kita makan benda pelik-pelik kan ha, macam itu dah terbukti dah lima jenis penyakit ni ha, daripada zaman zaman dulu lagi ni ha. lima masihi lagi sampai sekarang ha, saling kait dengan binatang-binatang yang membawa penyakit Baik, saya harap saya sudah menjawab soalan adik Ryan. Okey, kalau tidak harap ada kawan kawan lain boleh tolong jawabkan di sini, ustazah Sasabila ke ada ustazah. Haa. eh tak ada dah. Haa, dan sebagainya. Ustaz Lek ke ada lagi soalan lain? Hmm. Ustaz Lek makan es krim. <laughs> oh, macam aiskrim lah itu warna pink. Baiklah. Okey, ada soalan, soalan lain? Ada soalan lain?